Sub-circuit is still in the head compartment or under the seat in front of you. Except for emergency pathway and in front of row 1. X-ray items are properly secure. When opening the overhead compartment, your advanced check. Elektronik anda. Telefon bimbit dalam mod penerbangan hanya boleh diaktifkan dan digunakan selepas tadi syarat pasang dan tali leda diparafkan. Merokok termasuk menaruh ke elektronik adalah dilarang sama sekali. Penerbangan kita akan mengambil masa